Alhamdulillah syaitan rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah. Kita bertemu lagi dalam ruangan Assalamualaikum Ustazah. Apa tajuk kita pada hari ini? InsyaAllah kita akan bincangkan tajuk berkaitan dengan jihad wanita di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saya pilih tajuk ini adalah selaras dengan kesedaran umat Islam yang menyeluruh untuk berjihad khususnya membebaskan bumi Palestin yang diberkati. Kita lihat kesedaran ini semakin meluas sehingga ada yang sanggup berlayar meredah lautan berhari-hari dan berminggu-minggu lamanya untuk membawa satu misi iaitu memecahkan kepungan yang dikenakan oleh musuh ke atas penduduk Palestin khususnya di Gaza. Mereka telah dikepung atau mungkin lebih tepatnya dipenjarakan bertahun-tahun lamanya sehingga tiba ke kemuncaknya. Pada ketika ini mereka disekat daripada segala bantuan makanan, minuman dan keperluan asas ubat-ubatan setelah rumah-rumah mereka diruntuhkan bukan saja rumah kediaman tapi rumah ibadah, sekolah, hospital semuanya telah dimusnahkan dan disekat pula ubat-ubatan, bahan api dan sebagainya. Sehingga sampai ke tahap ratusan mati kebuluran Jadi kebanyakan mereka Boleh dikatakan Bukan mati kerana dibom sahaja Tapi juga mati kerana Disekat daripada mendapat keperluan asas Bayi-bayi ya, tidak dapat uh, Makanan asasnya apa Susu ya, Sehingga ada bayi yang yang Allah izin tidak berpeluang untuk membesar kerana kezaliman yang dilakukan oleh pihak musuh. Jadi um, kegigihan umah dan kesedaran umah untuk berusaha membebaskan saudara-saudara di sana bukan saja dari kalangan kaum lelaki. Malah wanita juga turut serta dalam misi pelayaran untuk membebaskan, memecahkan kepungan ini. Baru-baru ini, satu rombongan yang dinamakan sebagai uh, GSF yang terdiri daripada 23 rakyat Malaysia turut serta dalam pelayaran itu. Kemudian diikuti pula oleh uh, FFC yang dianggotai oleh sembilan orang rakyat Malaysia. Semua mereka menghadapi uh, ataupun kita katakan semua mereka telah ditahan dan dipenjarakan oleh pihak musuh. Tetapi Alhamdulillah akhirnya mereka semua telah selamat sampai ke tanah air. Jadi Penyertaan komunita dalam pelayaran ini telah uh, menimbulkan pelbagai reaksi daripada masyarakat antara yang bersetuju dan tidak bersetuju. Uh, Okey, jadi pada pagi ini uh, kita akan cuba melihat dari aspek hukum uh, berdasarkan kepada apa yang berlaku pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi saya bukan bertujuan untuk memberi fatwa hukum halal atau haram, wajar atau tidak wajar wanita turut serta dalam misi ini. Saya cuma nak uh, membawa kisah-kisah yang berlaku pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam supaya dengan itu kita dapat membuat pertimbangan tentang apa yang berlaku sekarang ini. Okay, jadi sebelum itu kita secara sepintas lalu kita lihat tentang maksud serta kedudukan dan kepentingan jihad itu sendiri. Perkataan jihad uh, bermaksud ialah usaha yang bersungguh-sungguh untuk menegakkan Islam. Jadi bila sebut perkataan jihad dalam Agama ni dia merujuk kepada satu perjuangan, satu usaha yang bersungguh-sungguh, bukan main-main ya. Usaha bersungguh-sungguh tujuannya ialah untuk menyebarkan Islam, untuk menegakkan Islam dan untuk mempertahankan Islam. Ha. Pertama menyebarkan, kedua menegakkan dan ketiga mempertahankan Islam itu. Jadi apabila Dikatakan usaha yang bersungguh-sungguh Maknanya dia memerlukan kepada suatu pengorbanan Sama ada dari segi harta, nyawa, tenaga, idea dan segalanya Sebab kalau uh, tidak ada pengorbanan Dari aspek harta, jiwa, tenaga dan sebagainya Dia tidak dikatakan jihad Nah, sebab jihad itu sendiri bermakna usaha yang bersungguh-sungguh sehabis daya. Jadi jihad mempunyai kedudukan yang penting dalam Islam. Dia disebut sebagai zirwatus sinamul Islam. Maknanya dia dia puncak. Ni kalau katakan uh, uh, ada satu kedudukan yang tinggi, uh, maka yang paling puncak itulah kedudukan jihadnya kemuncak itu. Uh, jadi terdapat banyak hadis-hadis yang menunjukkan kelebihan jihad dan orang yang berjihad. Antara hadis yang yang uh, menceritakan tentang kelebihan jihad. Nabi SAW bersabda sebagaimana yang diriwayatkan oleh Muslim perumpamaan orang yang berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala ialah seperti orang yang puasa Maknanya siangnya puasa Malamnya qiyam Jadi Kalau maknanya bandingan Orang yang pergi berjihad di medan tu Sama seperti kalau kita tak pergi duduk kat tempat kita ni Siang kita berpuasa je tiap hari Malam kita tak tidur sepanjang malam Jadi Jadi apa ganjaran yang Allah janjikan untuk mereka ini? Kedudukan dia seperti itu. Kemudian apa ganjaran? Insya-Allah kita akan nyatakan ganjaran yang best yang hebat untuk mereka selepas ini. Kita rehat sekejap. Insya-Allah kita sambung tentang kelebihan orang yang pergi berjihad. Ya, kedudukan mereka Nabi sebut sama seperti orang yang setiap hari puasa, setiap malam kiam tak tidur. Jadi apa janji yang Allah jamin untuk mereka? Nabi sebut Allah jamin sekiranya mereka mati dalam perjuangan itu, Allah jamin untuk mereka syurga dan jika mereka tidak mati dalam perjuangan itu mereka pulang dengan selamat dan mereka akan dapat ghanimah. Ah uh, ghanimah. Jadi walaupun ghanimah itu harta rampasan perang saya kita buat contohlah kan orang yang katakan orang yang pergi me, uh, menyertai uh, rombongan Sumut flotilla ya yeah? uh, freedom flotilla Alhamdulillah mereka kembali dengan selamat. Walaupun mereka tak bawa balik ranimah harta. Tetapi mereka membawa balik ranimah dari segi kesedaran umah yang semakin meluas. Jadi itu satu ranimah yang sangat besar maknanya. Walaupun mereka pergi dengan mengorbankan harta sendiri. Tapi yang mereka bawa pulang adalah satu kesedaran ummah semakin meluas dan semangat yang semakin membara. Itu adalah juga satu ganimah yang secara tidak langsung. Nah, jadi itu salah satu janji daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi bagi saya keuntungan yang tidak ternilai besarnya. Okey, jadi itu antara hadis yang Uh, menunjukkan kelebihan berjihad di jalan Allah dan memang banyak lagilah hadis-hadis lain. Okey. Dari segi um pukum, ya. Ulama mengatakan bahawa berjihad dengan harta benda di jalan Allah ini pada asalnya fardu kifayah. Jadi jika ada sekumpulan yang segolongan manusia yang telah berjuang berjihad di jalan Allah maka uh, yang lain itu terlepas tetapi ada tiga keadaan di mana jihad menjadi fardu ain. Ada tiga keadaan jihad menjadi fardu ain iaitu yang pertama jika pemimpin mengerah uh, maknanya kalau ada kerahan umum. Kalau maknanya pemimpin mengatakan wahai rakyat semua kita bangkit untuk pergi berjihad lawan musuh. Jadi pada ketika itu menjadi fardu ain. Semua kena pergi. Tak ada yang ketinggalan kecuali yang uzur syar'i. Okey, itu keadaan pertama. Keadaan kedua apabila berdepan dengan musuh. Maknanya bila dah pergi betul-betul berdepan dengan musuh kat medan tu, masa tu tak boleh lari, tak boleh undur. Undur dari medan perang adalah satu daripada dosa besar. Hmm. jadi itu keadaan kedua kalau betul-betul berada di medan dan sedang berdepan dengan musuh itu tak boleh lari. Paduan dah setiap orang kena hadapi. Siapa yang lari maka dia menanggung dosa besar. Dan yang ketiga apabila musuh menyerang dan menawan negara Islam. Jadi pada ketika itu semua orang wajib berjuang untuk menghalau musuh tu. Semua orang. Jadi sehingga ada dalam buku Fekah ni ulama menyebut bahawa pada ketika itu wanita tidak wajib minta izin suami kalau yang ada suami. Anak-anak tak wajib minta izin ibu bapa, hamba tak wajib minta izin tuan dan orang yang menanggung hutang tidak wajib minta izin dengan tuan hutang dia. Semua kedem berjihad mempertahankan tanah air mengikut keupayaan mereka Semuanya itu menjadi uh, fardu ain ke atas mereka tidak boleh ada orang yang uh, orang kata apa rileks-rileks ah biar orang lain jelah kan ah, jadi itu tiga keadaan di mana jihad menjadi fardu ain jadi uh, sekarang ini yang menjadi fardu ain kita nampak jelaslah orang-orang yang berada di Palestin. sebab apa sebab musuh telah menjajah negara mereka. Kita umat Islam yang berada di Malaysia di fardu ain ke tidak? Ah ha, ya ini kita serah kepada pihak yang berwajib. Tetapi dari sudut Islam memang orang kata setiap inci bumi yang didiami oleh umat Islam itu sebenarnya menjadi tanggungjawab setiap umat Islam. Ya bagi saya kita di sini tidak boleh melepaskan diri daripada uh, capu tangan dalam urusan dalam usaha membebaskan bumi Palestin ini sedikit atau banyak kita wajib memberikan sumbangan walau dengan apa cara yang kita mampu. Okey. Jadi sebagai contoh Itulah yang saya suka nak bawa beberapa peristiwa yang berlaku pada zaman Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang melibatkan wanita dalam urusan jihad ini. Satu kisah, iaitu kisah seorang sahabiah yang bernama Ummu Haram binti Milhad. Ummu Haram ini adalah ibu saudara kepada Anas bin Malik radhiyallahu anhu pada saya saya rasalah kalau sebut nama Anas bin Malik ni jarang orang Islam tak kenal sebab apa sebab Anas bin Malik ni antara yang paling banyak meriwayatkan hadis jadi apa yang saya nak ceritakan ini adalah berkenaan dengan ibu saudaranya yang bernama Ummu Haram binti Milhan InsyaAllah allah kita berehat seketika sambung selepas ini InsyaAllah allah kita sambung kisah Ummu Haram binti Milhan. Beliau adalah uh, ibu saudara susu sebelah ibu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam selalu berkunjung ke rumah Ummu Haram ini. Jadi pada suatu hari Nabi datang ke rumah Ummu uh, Haram. Uh, baginda lepas dijamu makan, baginda tidur tailulah tidur siang orang katakan tailulah jadi baginda bila terlelap sekejap baginda tersedar dan ketawa ummu haram tanya rasulullah kenapa baginda ketawa rasulullah mengatakan bahawa beliau bermimpi pada suatu hari nanti umatnya akan berlayar di lautan kerana berjihad di jalan Allah lalu ummu haram berkata ya rasulullah Doakan supaya saya termasuk dalam rumbungan itu. Maka Nabi SAW bersabda, awak antara orang yang termasuk dalam rumbungan itu. Kemudian Rasulullah terlelap lagi dan terjaga balik dan ketawa, ketawa seperti yang pertama tadi. Ummu Haram tanya lagi, kenapa Rasulullah tertawa? Baginda jawab yang sama dia baginda bermimpi umatnya satu hari nanti akan berlayar di lautan kerana ber, berjihad di jalan Allah maka ummu haram berkata ya rasulullah doakan saya termasuk dalam rumbungan itu maka rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda anti minal awwalin anda ha, awak ataupun Mungkin kita kata makcik ha, Sebab dia ibu saudara sesusu eh. Ha, anda terma, Anda minal awalin Dari kalangan orang yang pertama ha, Kemudian ha, Ternyata bahawa Pada zaman Muawiyah Ummu Haram mengikuti ha, Kapal Belaya di lautan Kerana berjihad di jalan Allah dan uh, turun dari kapal uh, beliau menaiki kenderaan a uh, haiwan kenderaan dan terjatuh lalu meninggal dunia. Jadi apa yang kita dapat belajar daripada kisah ini? Ya bila Nabi sallallahu alaihi wasallam bermimpi pada satu hari nanti, nah ini satu mukjizat kenabianlah. Allah Subhanahu wa taala tunjukkan apa yang akan berlaku pada masa akan datang. Tapi yang menariknya, bila Rasulullah SAW bermimpi satu hari nanti umatnya akan berlayar di lautan, berjihad di jalan Allah sampai meredah lautan, pada zaman Nabi belum berlaku berjihad di lautan ini. Ummu Haram terus berkata, Ya Rasulullah, doakan saya termasuk dalam angkatan itu. Jadi apa jawapan Nabi SAW? Eh, engkau tu perempuan, mana boleh, tak ada pengalaman, kau nak pergi dengan siapa uh, Nanti kena tawan, ada tak? Tak ada Dan Rasulullah terus berkata, engkau termasuk dalam rumbungan itu Jadi jihad itu tidak berlaku pada zaman Nabi Berlaku pada zaman akan datang Dan bila kali kedua Rasulullah SAW terjaga Ummu Haram minta sekali lagi supaya Nabi doakan dia termasuk dalam rumbungan itu. Nabi tak kata, eh kan tadi kau dah minta. Tak. Tapi Nabi SAW berkata, anti minal awalin. Anda dari kalangan yang pertama. Jadi kita nampaklah di sini bagaimana sikap dan pandangan serta wanita pergi berjihad. Kalaulah Islam tidak membenarkan menghadkan pergerakan wanita untuk berjihad, tentulah Nabi akan kata, "Eh, engkau perempuan tak payah lah duk fikir yang susah-susah tu. Nanti kena tawan musuh nanti macam mana bahaya tu?" Tak kan? Dan walaupun jihad di laut tu tak pernah berlaku pada zaman Nabi. Ummu Haram yang perempuan ni mana ada pengalaman, mana ada kekuatan. Tapi pun begitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tak menghalang. Ya, jadi itu satu bukti jelas ya. Kalaulah ataupun kita kata ha, boleh pada masa tu sebab kurang bahaya ke apa, mesti Rasulullah akan menjelaskan ini hanya boleh untuk engkau je ya, yang muslimah selepas lepas ni tak boleh mesti rasulullah akan jelaskan tapi bila rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak menjelaskan selain daripada mendoakan ummu haram termasuk dalam al-awwalin tu itu satu bukti jelas bahawa Islam tidak pernah menghadkan wanita dalam jihad menegakkan agama Allah jihad fisabilillah dia salah satu kisah sahaja ya jadi sebenarnya banyak lagi kisah-kisah lain yang menunjukkan bahawa Islam tidak pernah membataskan penglibatan wanita dalam jihad menegakkan kalimah Allah ini jadi insya-Allah kalau ada kesempatan kita akan sambung lagi kisah-kisah lain tentang penglibatan wanita dalam jihad pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk menjadi panduan kepada kita pada masa sekarang ini. Mudah-mudahan bermanfaat. Sekian dulu kali ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.